Nak ikut ke tak nak? Tak, masalahnya kalau nak ikut pun sabar. Dah, go. Baring. Eh, siapa boleh drive? Let's go. Korang drive sekejap. Korang drive. Korang drive. Tak apa, tak ada. Tak ada. Dah sampai. Ada orang belakang dengan kiri. Tapi nak drop mana? Tak boleh jalan. Oh iya, aku tak nak korang kena tembak. Let's go, getting me. Kena tiba. Enemy supply chopper's inbound. Aduh, depannya ada enemy. Taking him. Tembak dia. Aku dah bunuh dah down dengan dia. Aduh. Now fight like a warrior. Eh, pada banyak dia.